istri lu. Oke. Kita pergi center untuk kita tanda. Kita tanda tu. Lebih banyak tu lah. Ini tanda tadi. Jarak sikit kan. Jangan duduk tepat-tepat tu. Jarak sikit. Kita dah band tu, kita check balik. Oh, dah ikut tu. Kan? Kita pergi rapat tu, bagi apa-apa pendicular tu. Tu tanda ketinggian kan? Tanda tu. Tak tepat ni situ yang tanda tadi kan. Tu. Tolak. Ini sama. Tak tepat. Tu benda. Oh, masa kat sini ni masa susah sikit. Tolak sikit-sikit. Kena jarak sikit daripada point tu kan, yang kita bend tadi. Kita tolak rapat-rapat. Ini sama. Okay, dah. Kita nak bagi rapat lagi. Kena kita nak buat. Kita pegang kat bawah. Sebab kita nak kena jauh lagi pada tu. Tu. Tu bend. Okay. Yang sebelah sana pun sama. Okay. Jauh sikit. Tapi kita pegang kat punca kat ujung tu. Jauh. Jauh sikit. Ha, macam ni. Kalau tak boleh kot, kita tepikan. Dekat tepi. Ada tepi dah. Nah, bagi ruang kita nak tekan lah. Okay, dah. Dah rapat sikit. Lepas kita kepikkan dia. Ini sama. Okay, ini dah. Rapat. Dah rapat. Dua-dua rapat. Sini pun rapat. Sini pun rapat. Okay, kita letak ni.
Check. Okay, ikut tu kan. Okay, sekarang ni apa yang saya nak awak buat, buka sikit. Buka sikit. Dia buka sikit jadi macam tu lah. Nampak? Okay, lepas tu kita nak buat tengah-tengah kan, shoulder kan. Tu ni tengah dia kan. Okay, ni kita tanda juga tengah dia. Okay. Macam tadi kan, bila kita nak bend tepat kat situ, kita kena jarak sikit, betul tak? Sama juga yang ni. Bawah sikit lah. Bawah sikit lah. Jangan tak tepat macam tu. Kita jarak sikit. Lepas tu, kita bend ni. Macam sama. Jarak sikit. Jarak sikit. Nampak? Okay. Jarak sikit tu. Kita bend. Okay. Kita touch tu. Okay ni. Baru kita adjust ya. Pergi masuk. Ini kita nak pergi masuk kat sini. So kat mana kita nak bend? So make sure pegang tu kat sini. Baru kita nak adjust biar dia bend dekat situ. Pergi masuk sikit. Ini bersama. Ini pun tolak ke dalam sikit. Tak jadi, tolak lah, kita adjust sampai lah boleh. Sebelah dah boleh. So, yang ni pun dah masuk kat tepat kat situ, tapi dia tak dimasuk sebab ada sentuh gigi kat sini, nampak? So kita tanda tu. Make sure setiap kali nak tanda tu, yang ni adjust bagi duduk kat tengah-tengah balik. So kita tengok dekat tengah-tengah tanda tu kan. Baru kita nak tanda. Ini pun sama. Sini. Ini sama. Sikit-sikit lah. Tengok banyak. Tapi apa pun kena kembali kepada lukisan draft tu lah. Sikit lagi. Masuk tepat nampak. Yang ni pun sama. Ni kita nak turunkan sikit kan. Ni kita nak turunkan sikit. Kita pegang kat sini. Kita turunkan dia sikit. Yang ni kita luruskan sikit. Yang ni dah turun. Ni pun kita nak turunkan juga. Kalau tengok ni dia tinggi sikit sebab ada gap. Kan? Okay. Yang ni dah sentuh kat sini. Kat gigi. So kat sini dia tak mahu lah. Kita nak bagi yang ni gerak.
So kita guna orang. So dia turun lah. Nampak dia turun. Tapi dia turun lebih sangat. Kita angkat sikit. Angkat sikit. Okay kot. Ini pun sama. Yang ni saya rasa kena adjust sikit kot. Okay lah. Ini pula. Ini. So apa yang kita buat? Sekarang ni kita bend je contour tu kan, bend ke depan. Dah jadilah. Yang ni pun sama. Pegang ni. Ini satu lebih. Kita buka balik. Ini kita tak nak bagi rapat sangat kan, tapi nak ikut dia bentuk tu. So kita pen je lah. Ini kita buat tag dia kan. Tu yang ni sama. Ni tak boleh. Citra. Dapat.